Boy, mic kat sini. Dia akan dengar satu benda yang menarik, Boy. Okey. Hmm. Barang confirm ke ni, Boy? Barang confirm ni, Boy. Oh, be. Ini. Buat kau apa, Boy? Main lah, Harry. Ya. Are you ready? Yolo. Hey, apa? Hey. Kenapa tak? Aku ni tak boleh. Hey. Okay, kita macam, acah-acah tak sedar, Boy. Ya. Hey, tengok dia. Boy. This side. Ini ada satu penampakan yang ajaib. Boy, you realize, Boy? Ini ada penampakan yang sangat brilliant. Wuih, sobat beriman! Sobat beriman! Sobat beriman! Allah! Boy! Are you okay, Boy? Okay, gini, meh. Yes. Macam hidup lagi ni. Sobat beriman, dia cakap. Lembut lagi. Lembut, Boy. Boy, santai. Oh, Boy, sikit je, Boy.